Dua ahli perniagaan dihadapkan ke Mahkamah Session AIKRO hari ini atas pertuduhan memalsukan watika dan darjah kebesaran negeri Melaka tahun lalu. Tertuduh Tuan Shah Abdul Rahman dan Zainal Abu Bakar masing-masing berusia 48 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Nariman Badruddin. Mengikut pertuduhan, Tuan Shah berhadapan 10 pertuduhan di bawah Seksyen 3-1-B enakmen lambang-lambang dan nama-nama, kurungan mencegah penggunaan yang tidak betul kurungan pindaan 2016 enakmen 1981 kerana mencetak watikah darjah mulia Seri Melaka dan jaksa pendamai tanpa kebenaran Ketua Menteri Melaka. Dalam kejadian di Kampung Ladang Perubung Melaka antara 7 September 2020 hingga 5 Februari 2021. Sementara itu, Zainal pula berhadapan 8 pertuduhan di bawah Seksyen 3-1-B enak melambang-lambang dan nama-nama kurungan mencegah penggunaan yang tidak betul kurungan pindaan 2016 enak 1981 kerana menggunakan gelaran Datuk bagi tujuan keuntungan peribadi tanpa kebenaran Ketua Menteri Melaka di Taman Merdeka Batu Berendam pada kejadian antara 3 Februari hingga 27 Februari 2021. Dalam prosiding berasingan, kedua-dua tertuduh turut berdepan dua lagi kesalahan bersama di bawah Seksyen 420 Kanun Kesesaan kerana memperdaya dua individu dalam urusan mendapatkan watikah darjah Gemilang Seri Melaka DGSM sehingga mendorong mangsa membuat bayaran RM100,000. Terdahulu, prosiding pendakwaan yang dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muzila Mohamed Arsad dan Nur Azizah Yusof mencadangkan jumlah jaminan RM10,000 bagi setiap pertuduhan. Bagaimanapun, kedua-dua tertuduh yang tidak diwakili peguam merayu jumlah jaminan dikurangkan berikutan berdepan faktor kewangan akibat Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Selepas mendengar hujah kedua-dua pihak, mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM5,000 bagi setiap pertuduhan dan menetapkan sebutan semula kes pada 21 September ini.